Okey. Cun, hidup. Oh, siapa tu? Nice. Eksperimen ni boleh bawa tepi. Yeah. Najib Asadok, belanja saya iPad Pro 2021 12 inci punya. Video eksperimen lepas ni. Hari ni saya nak test saya punya iPad baru ni. Ini latest punya iPad Pro pakai prosesor M1 dan dia punya screen cover mini LED. Jom kita test. Alright. Tadi ni buka. Saya dah tengah lapar ni. Tak makan lagi tapi makan tepi dulu. Dulu dibuka. Yes. Ini iPad dia. Oh nice, tak tepi dulu. Dia punya charging brick. Ini dia bagi 18 watt punya charger. Wire charger. Tak ada apa dah. Kotak buang tepi. Semua buang. Nah, stiker. Dah, saya nak tengok iPad ni. Berkilat, brother. Okay, first thing first. Saya nak pasang dulu saya punya screen protector ni. Dia pakai macam paper light sikit supaya dia punya screen dia tu kalau pakai pen dia sedap. Habuk ni. Okay, nice. It's nice. Alright. Oh yes. Okay, iPad Pro. Sekarang kat dua-dua tangan saya ni ada dua iPad Pro. Okay. Ini yang latest punya iPad Pro yang 12.9 inci. Ini yang saya punya iPad Pro yang lama punya 11 inci tapi tahun 2018 punya. Ini 2021, ini 2018. Yang ini pakai A12X punya prosesor, ini pakai M1 punya prosesor. Daripada Apple. M1 punya prosesor ni macam sebiji macam prosesor dalam saya punya MacBook Air ni. Yang M1 yang baru, chip baru daripada Apple. Untuk orang yang tak tahu sangat pasal iPad Pro ni, ini adalah tablet yang boleh kata hampir nak ke arah profesional lah. Tablet yang profesional so far buat masa sekarang, yang tablet betul-betul yang saya rasa macam ke arah profesional, iPad Pro. Nampak beza saiz dua ni? Ini yang baru yang saya pakai ni 12.9 inci, ini 11 inci. Nak compare dia punya speed, dua-dua ni laju. Cuma ini 40% lebih laju daripada yang lama. Tapi lama ni pun laju. Dua-dua ni pakai promotion punya screen, di mana dia punya refresh rate dia tinggi. Kira korang akan nampak smooth lah. Dua-dua sama. Ini harga 8,000, ini harga dalam sekarang boleh dapat dalam 3,000 kalau korang beli second hand. Satu sebab kenapa mahal, ini pakai M1 prosesor baru yang laju. Ini pakai A12X. Ni lama 2018. Kalau beli yang 2020 punya dia pakai A12Z. Tapi lebih kurang lah. Z dengan X tu lebih kurang je. Cuma ini dengan ni beza banyak. Walaupun speed dia berbeza dalam 30%, 40% peningkatan, tapi tak ada rasa efek sangat. Sebabnya iPad Pro yang lama ni pun, sebelum ni contoh saya pakai ni yang 11 inci punya, yang lama tapi still laju sampai sekarang. Saya nak edit video 4K dalam ni pun tak ada masalah. Itu satu bab speed. Nombor dua beza ni adalah dia punya screen. Dua-dua ni promotion, smooth. Cumanya yang screen yang besar ini ada support HDR. Sebab dia ada mini LED. Ini tak ada. Beza dia apa? Saya tutup lampu jap. Yang bawah ni korang akan nampak macam ada putih-putih sikit kan. Walaupun gelap habis, walaupun hitam belakang ni. Yang atas ni betul-betul pure hitam dia. Contoh kalau saya tulis iPad Pro. Ini iPad Pro. Nampak tak tepi-tepi ni? Kan yang saya tunjuk ni kan, tepi-tepi dia ada macam putih-putih lagi tau. Dia tak betul-betul gelap. Kalau atas ni betul-betul pure gelap yang atas ni. iPad Pro. Putih sini dan tepi ni semua betul-betul gelap. Yang ini tepi-tepi dia tidak pure gelap yang bawah ni. Ini beza screen dia. Nampak kan? Yang hitam tu akan nampak lebih hitam berbanding dengan iPad Pro 11 inch yang lama tu, yang 2018.
Kan sebelum ni saya pernah buat video, saya pecahkan TV dan kita akan nampak backlight kita punya TV tu. Ikut jenis TV ada macam-macam jenis backlight. Ada yang jenis LED, ada pakai yang lampu panjang je. Lampu tu gunanya untuk menerangkan kita punya display. Kalau iPad yang baru ni, dia ada banyak LED. Jadi kalau tempat yang terang tu, dia akan nampak terang. Yang gelap tu dia akan matikan lampu kat bahagian gelap tu. So dia akan betul-betul gelap. Berbeza dengan iPad Pro yang lama. Biasanya orang tengok dekat skrin macam ni untuk tengok konten jenis HDR. HDR tu apa pula? HDR tu adalah High Dynamic Range. Maksudnya kita punya range daripada gelap sampai ke paling terang tu besar. Lebih tinggi dia punya HDR dia, lebih besar dia punya kontras tu. Dia macam kalau kita tengok movie tu, bila part gelap tu kita nampak gelap betul. Bila kita part nampak macam cahaya matahari tu, nampak betul-betul terang. Contoh, saya dah buka ni skrin paling dia punya brightness paling tinggi. Ini pun brightness paling tinggi. Ni tak tinggi lagi, ini paling tinggi. Nampak? Okey. Ini pun kita nampak beza. Yang atas ni terang sikit, yang bawah ni gelap sikit. Sebab yang skrin baru ni boleh produce, dia punya level terang tu lebih tinggi. Okey, saya playkan serentak dua-dua ni. Okey. Nampak? Saya tak pasti dalam kamera ni nampak ke tak. Tapi yang saya nampak sekarang, atas ni lebih tinggi dia punya dynamic range dia. Part yang gelap tu saya nampak lebih gelap. Part yang terang tu macam sini terang ni saya nampak betul-betul terang. Macam ni nampak tu, dekat sini matahari ni keluar sini, cahaya yang saya nampak sini terang lagi. Dekat matahari sini, depan mata saya ni, ini matahari ni. Yang kat atas ni nampak lebih terang. Dekat spider kaki ni saya nampak lebih hitam daripada bawah. Okay, tengok next video. Bahagian gelap ni lebih gelap daripada bawah ni. Okay, ni dekat mata saya nampak ni. Ni bahagian gelap ni, dekat matahari ni nampak memancar dekat saya punya skrin ni atas. Realitinya dua-dua ni cantik. Dua-dua skrin ni memang cantik. Orang tak nampak beza sangat je, kecuali orang tu betul-betul tengok konten HDR baru nampak beza. Tapi harga dia beza sangat. Satu 8,000, satu 4,000 lebih. Okay, dia pakai USB Type C, kita boleh cocok macam-macam hard disk semua kita boleh cocok kat sini. Itu satu kelebihan dia lagi. Sebab USB dia ni support untuk Thunderbolt 3. Jadi macam-macam boleh cocok. Andai kata nak compare speed, saya gunakan LumaFusion dua-dua ni. Ini iPad Pro yang 2018 ni saya dah guna dalam 40 episod berani buat. Ini contoh video kahwin adik saya sebelum ni. Ini iPad Pro yang lama, ini yang baru. Tengok Ini 4K punya video. Still tak adalah lancar sangat. Kalau ini baru ni lancar sikit. Ini 4K tau. 4K punya video gerak macam ni dah kira smooth dah. Kalau korang edit video 4K korang tahu. Nak edit video 4K ni berat sikit. Okay, nampak still smooth. Okay, cuma ini smooth sikit lagi je. Dia lebih smooth. Kalau render, sekejap saya try render. Codec dia saya ambil yang paling besar ni. Contoh, saya ambil ultra punya size 150 Mbps. Serentak tekan 1, 2, 3. Okey, tengok. Ini siap awal sekejap je. Beza pun beberapa saat saja. Selain tu, apa lagi dia boleh buat Dia ada fungsi center stage. Di mana kalau kita call, kita boleh, kamera ni boleh ikut kita. Itu saya tak dapat nak test ni sebab saya tak ada nak call siapa-siapa. Saya malas nak test dekat Zoom. Sebab kalau saya nak test pun, saya nak test masa dia boleh support untuk maybe dia punya Safari punya browser, di mana saya nak try live dekat StreamYard. Lepas tu saya nak tengok dia follow saya masa live. Tapi sekarang tak update lagi dia punya firmware, di mana dia boleh dia boleh gunakan dia punya center stage pada banyak tempat. So disebabkan tu saya malah nak test sangat, sebabnya no point pun, sebab saya bukan nak ber-FaceTime dengan orang pun. Jadi berbaloi ke beli ni? Ini harga 8,000 yang besar ni, yang baru 2021 punya. Ini harga 3,000, 4,000. Kalau tanya saya, tak berbaloi. Mahal. Ni MacBook Air ni yang boleh buat macam-macam ni pun berharga 4,000 lebih. Still mahal lah juga. Laju lah untuk harga 4,000 lebih tu, kira memang laju lah. Cumanya ada certain software yang tidak betul-betul optimize lagi. Itu kekurangan MacBook M1. Untuk orang biasa, iPad Pro harga 8,000 tak berbaloi. Walaupun dia kaya pun, still kalau beli iPad Pro 8,000 ni, bagi saya tak berbaloi. Dia pemilihan yang tidak bijak. Better beli, kalau nak tablet pun belilah iPad Air ke yang harga murah sikit, 1,600 ke, beli yang tu. Sebabnya mostly orang takkan guna pun iPad Pro punya function. Contoh function yang kita nak, dia punya skrin dia cantik. Mostly orang tak perasan sebab iPad biasa, iPad Air pun dia punya skrin memang cantik dah. Kalau korang betul-betul boleh utilize iPad Pro ni, ambil je 2018.
Beli yang 2018 punya dengan harga 3,000 lebih sekarang boleh dapat. Ianya memang still laju, skrin dia cantik, dia pakai USB Type-C. Maybe USB Type-C yang baru ni lebih laju lah sebab dia support Thunderbolt. Yang ini tak support, tapi USB Type-C punya dongle ke apa benda boleh cocok saja. Nak cocok mic boleh, nak cocok podcast punya sistem pun boleh, nak cocok MIDI punya device pun boleh, macam-macam boleh. Cuma dia punya file management dia dua-dua tak okey lagi. Saya dapat ni pun, saya dapat, bukan saya beli saya punya iPad Pro ni disponsor, dibelanja oleh Najib Asandok. Mana tadi buku dia? Ni banyak buku bisnes dia bagi saya ni untuk demo. Okey, nampak ni Momentum Business lah. Ni ebook free. Ini yang dia suruh saya promote. Kalau korang dapatkan ebook free untuk copywriting, belajar copywriting untuk orang bisnes lah, khususnya zaman-zaman PKP ni, okey, boleh pergi ke link saya letak ni. Ataupun dekat description, pergi link tu, pergi download lah dia punya ebook dia. Ini saya dapat yang hard, dia punya buku lah, hard copy punya. Kalau nak masuk yang soft copy punya, pergi dekat dia punya website yang saya letak link tadi. Disebabkan saya dah janji dengan Najib Asandok, kalau belanja saya iPad Pro ni, saya akan bagi dia 10 iklan. Jadi next 10 video saya memang akan promote dia punya ebook free. Mostly lebih pada orang nak business lah. Okay, settle iklan. Sekarang, kenapa saya minta orang belanja saya iPad Pro ni? Yang latest ni, yang harga 8,000 ni. Saya tak beli sendiri, tapi saya minta orang belanja sebab saya nak test. Saya tahu dia takkan beza banyak sangat dengan iPad Pro yang saya ada sekarang. Ini saya beli. Yang ini saya beli, iPad Pro yang 2018 ni saya beli. Yang ini akan lagi laju, tapi tak banyak beza sangat. Saya memang tahu sebelum saya minta lagi. Cuma dengan dia punya skrin yang cantik, lepas tu pula dia punya skrin boleh support HDR. Dia bagi prosesor laju satu. Yang saya pakai ni yang 1TB punya storage. Dia punya RAM 16GB. Besar tu. Yang ini pun laju. iPad Pro 2018 hanya ada 4GB RAM saja. 4GB RAM pun dah laju dah. Yang ini apa pasal tiba-tiba Apple bagi sampai 16GB. 4 kali ganda RAM daripada yang iPad Pro 2018. Jadi saya target ataupun saya jangkakan yang WWDC nanti Apple akan push macam-macam benda menarik pada iPad Pro yang latest ni. Sebab tu saya nak ada dulu supaya saya boleh test teknologi. Sebab so far sekarang Apple antara company teknologi yang saya follow up dia punya perkembangan dia. Sebab agak radikal dia punya perubahan dia dari sudut teknologi. Kalau yang lain, sebab tu kalau handphone lain pun saya malah nak review sangat. Kalau handphone tapi kalau iPad, lepas tu MacBook, yang MacBook pakai M1 ni, saya memang follow up. Walaupun saya dua-dua pakai, Apple saya pakai, Windows punya pun saya pakai juga. Sebab saya punya main editing workstation tu saya pakai Windows, saya tak pakai Apple. Saya pakai Ryzen 3800X, saya pakai RTX 2070 Super, RAM 32GB, storage yang laju entah berapa, 3-4TB dah saya letak dalam tu. Spek saya komputer tu memang power dah. Edit video 4K memang tak ada masalah, sedap habis. Main game pun boleh, tapi main game pun saya pun Dota je, saya tak banyak sangat main game pelik-pelik. Saya buat kerja semuanya dah lancar habis. Yang saya tertarik nak follow Apple ni sebab dia punya mobile, dia punya kemampuan untuk buat kerja secara mobile. Mobile dah lah boleh bawa mana-mana. Kemudian laju. Yang latest ni punya teknologi lah. Cuma dia tak betul-betul fully optimized. Itu yang saya duk follow up Apple je. Dia laju tapi dia belum optimize lagi. Kalau dah sampai masa dia optimize, maybe saya banyak akan tukar betul-betul pada Apple punya ekosistem. Tapi buat masa sekarang, saya just masih lagi dalam bereksperimen. Okay, itu sajalah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Next video saya nak buat eksperimen tentang sejukkan handphone. Adakah balut kita sejukkan handphone gila-gila sampai macam-macam ni. Pelbagai size heatsink saya ada ni sebab saya nak eksperimen untuk dapatkan output yang optimum. Okay, itu sajalah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.